Okay, dia tu be good to fly tapi sini KP3. Satellite lock 12. Propeller tu kata calibrate semua buat dah kata. Ini saya pernah pergi ke ketara 5 kilo. Lepas tu disconnect dia return balik. Banyaklah video saya buat sini. Lock 19. To fly KP tetap 3, satellite lock, satellite lock 12.8. Kita try dulu. Gerung juga ni. Sekarang ini lock 19. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkal 'ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi'a.